diberi GX, ungkapkan P dalam sebutan Q. Okey, ungkapkan P dalam sebutan Q. So bagaimana kita mengungkapkan P dalam sebutan Q? Bila kita lihat pada soalan, Q duduk di sini. Okey, so P duduk di sini. Maksudnya dia nak kita menghubungkan antara P dengan Q. Okey, dia nak kita menghubungkan antara P dengan Q. So seperti yang anda dah tahu, dalam suatu fungsi, kalau ada pecahan, penyebutnya tak boleh sama dengan kosong. Penyebut bermaksud yang ni lah. Okey, penyebut tak boleh sama dengan kosong. Maka apa yang kita buat untuk A1 ni ialah 3X tolak P tidak boleh sama dengan kosong. Okey, kemudian kita teruskan 3X tidak boleh sama dengan P. Maka X tidak boleh sama dengan P per 3. Okey, tak boleh sama dengan P per 3. Apabila anda banding yang ini dengan yang ini, maka you nampak sebenarnya Q tu adalah P per 3. Okey, Q sebenarnya adalah P per 3. Maka kita boleh tulis Q sama dengan P per 3. Okey, baca balik soalan. Dia nak P jadi perkara rumus. Maka jawapannya ialah P sama dengan 3Q. So, apakah konsep yang diuji di sini? Okey, konsep yang diuji di sini ialah adakah anda tahu penyebut tak boleh sama dengan kosong. Sekiranya anda tahu konsep ini, anda boleh jawab soalan ini. Okey, sekiranya anda tahu konsep ini, anda boleh jawab soalan ini. Kalau tak tahu konsep, tak boleh jawab. So, saya punya pengiraan agak panjang sebab saya tunjuk detail kepada anda mana datangnya jawapan. So, jawapannya 1 markah. Tolong tanda Sebab saya dah minta you jawab dahulu sebab saya nak tengok markah dapat berapa tu sebenarnya. Tolong tanda. Ada soalan untuk A1? Teacher, salah ke kalau saya substitute P tu dalam X? Q tu dalam X? Substitute Q dalam X? Substitute Q dalam X? So, betul. You dapat 3Q tolak P sama dengan kosong. Tak salah? Oh, okay. Ada soalan? Ada soalan lain? Dia sebenarnya benda ni ada banyak kaedah penyelesaian. Yang Izzah buat tu dia short form sikit lah. Okay, makanya satu je pun sebenarnya. Tapi kenapa saya buat panjang sangat? Sebab saya nak menerangkan konsep tu kepada anda. Ada soalan lain? Awak tolong respon cepat-cepat. Sebenarnya 2 jam tak habis paper 1 ni pun. Okay. Done. Cari G inverse. Okay, cari G inverse. Jadi bila kita nak cari G inverse, maka kaedah yang kita gunakan ialah kita bubuh GX ni, kita ganti dengan Y lah ya. Jadi kita ada Y sama dengan 2X tolak 5 bahagi dengan 3X tolak P. Okay, kemudiannya kita akan darab, maka kita dapat 3XY tolak PY sama dengan 2X tolak 5. Kalau kamu detect saya ada tersilap tambah tolak atau darab bahagi di mana-mana, awak maklumkan saya tak jawab lagi soalan ni. Saya baru jawab sekarang. Okay. So 3XY tolak 2X sama dengan PY tolak 5 ya. Okay. Jadi kita faktorkan X itu. Bila you nampak dalam soalan ada 2X ya. Ada sini ada X, sini pun ada X. Maksudnya kena faktor lah tu. Okay, so X di situ 3Y tolak 2 So dapat PY tolak 5. Maka X ialah PY tolak 5 bahagi 3Y tolak 2. Wajib tulis balik G songsang sama dengan PX tolak 5 bahagi 3X tolak 2. Ada soalan? Tak ada. Okey. Pemarkahannya ini skema pemarkahan yang dia bagi Kamu buat sampai sini. Sampai mana ni? Sampai sini kot. Ni dia bagi 1 markah. Ini dia bagi 1 markah.
Okey, tetapi waktu saya menanda paper awak, saya bagi markah dekat sini. Saya bagi markah dekat mana? Siapa ingat? Saya bagi markah dekat faktor ke? Saya bagi markah dekat faktor. Okey, sebab saya tengok dua jawapan ni macam lebih kurang. Saya tak bagi kat sini. Saya ubah sedikit. Okey, so kita dah selesai. Dah selesai, totally selesai untuk A1. Okey, totally selesai untuk A1. So, kemudiannya dia bagi lagi. Dia kata apa pula ni? Dia kata GN tolak 1 ialah ni. Okey, apakah nilai N? Eh, tiba-tiba je tanya nilai N. Jadi, kalau soalan yang ada anak-anak macam ni, selalunya soalan kedua ni ada kaitan dengan soalan pertama. Okey, selalunya macam itulah. Jadi, bila kita tengok jawapan pertama kita macam ni. Kan, jawapan pertama kita macam ni. Lepas tu yang dia bagi macam ni. So, cuba kita bandingkan kedua-duanya. Awak nampak sama ke tak sama ke serupa? Ke macam nak dekat sama ke apa yang awak nampak? Serupa. Dia punya inverse tu sama. Hah? Sama kan? Sebiji eh? Maksudnya apa? Maksudnya ini sepatutnya sama dekat sini lah. Betul tak? Maksudnya ialah N tolak 1. Inilah N tolak 1 kan? Sama dengan negatif 1. Habis N dia lah. Kosong. Okay, N adalah kosong. Satu markah. Okay, satu markah. Ini satu markah. Boleh ke untuk N? Boleh. Okay, next eh. So, dah siap sampai N. Okay, baca lagi. Dengan membandingkan seterusnya. Cari nilai K. Oh, sekali lagi ada syarat di belakang ni. So, syaratnya samalah kan? Syaratnya sama iaitu penyebut ni tak boleh sama dengan kosong. Maksudnya 3X tolak 2 tak sama dengan kosong. 3X tak sama dengan 2. X tak sama dengan 2 per 3. Tapi tak boleh jawab macam tu. Kena jawab K sama dengan 2 per 3. Baru menjawab soalan. Okey, kena jawab K sama dengan 2 per 3. So, sekali lagi saya tunjuk jalan kerja teranglah. Jawapan dia sini je. Ini N1. Okey, inilah N1. Seterusnya. Apakah syarat ke atas P supaya G sama dengan G songsang? G sama dengan G songsang. Kita tengok G ialah yang ini. Ini G eh. Yang saya letak kotak merah di atas tu, tu G. G songsang yang kotak merah bawah ni. Macam mana nak bagi dia sama? Macam mana nak bagi dia sama? P tu duduk kat mana? P tu duduk kat bawah kan? Ini 3X tolak 2. Ini 3X tolak P. Macam mana nak bagi dia sama? Apakah nilai P? Dua. Dua lah kan? Banding je kan? Ini 3X. Ini pun 3X. Jadi ni tolak. Ini pun tolak. Jadi ini 2. P ni 2 lah. Okay, buat perbandingan sahaja. So, P adalah 2. So, satu markah di situ. Okay, satu markah. Tak ada soalan eh? Siapa dapat full mark? Sepatutnya dah boleh dapat full mark lah sebab you dah pernah jawab kan? You dah jawab set yang satu. Ini set kedua. Soalan yang serupa. Tak sepatutnya silap dah lagi. Okay? Tak sepatutnya silap dah. Kita teruskan eh. Saya tak guna ruang jawapan dia eh, sebab saya nak conteng pada soalan. Okay, yang ini. Soalan ketaksamaan ni special. Sebenarnya tak adalah special. Mana tak adalah susah mak sangat pun. Cuma dia ada dua ketaksamaan. Okey, dua ketaksamaan. Jadi kita kena selesaikan ketaksamaan satu, lepas tu kita selesaikan ketaksamaan kedua, lepas tu kita gabung. Okey, so nak selesaikan kena tulis dulu. Buat yang pertama dulu eh. Yang pertama tu ialah 2x kuasa 2 tambah x tambah 4 lebih besar dari 5. Okey, lebih besar dari 5. Saya tulis kuadratik di kiri sebab saya memang nak tulis kuadratik di kiri. So, bila saya ubah kedudukan kedua-dua bahagian ini, maka simbol saya akan berubahlah. Okey, lebih kecil akan jadi lebih besar.
Alright, so seterusnya kita susun 2x kuasa 2 tambah x. Lepas tu tolak 1 eh. Kan? 4 dengan 5 dapat tolak 1, betul? And then saya kena faktorkan lah ni. Saya kena faktorkan, saya dapat 2x. X, 1-1 lah kan. Tambah 2 tolak 1. So lebih besar dari 0. So kita, saya advise anda lukislah graf tersebut kan. Anda lukis, senyum. Saya dah pesan jadikan semuanya senyum. Ini negatif 1. Ini adalah 1/2. Jadi lebih besar, maksudnya atas. Atas. So atas inilah. Ha, ni eh. Ha, ni. Okay, yang ni. So kalau nak tulislah, itu ialah X ke kiri. Saya selalu sebut kiri kanan je, tapi awak jawab soalan masih lagi salah. X ke kiri negatif 1. Okay. Lepas tu X ke kanan 1/2. Dah siap untuk yang pertama. Stop dulu. Ada soalan yang pertama? Tak ada. Yang kedua. 2X kuasa 2 tambah X tambah 4 tolak tu tolak 6 lah kan? Tolak 6 eh, saya tulis terus ya. Tolak 6 kurang atau sama dengan 0. So sekali lagi kena faktor lagi ya. Faktor lagi. And then saya dapat 2x. X. Apa benda ya kalau saya faktor ni? Negatif 3 dengan tambah 2 ya. Betul ke? Betul. Cukup eh. Okay, senyum. Saya kata pastikan graf kita mesti senyum. So ini ialah negatif 2. Ini ialah 3/2. Jadi lebih kecil. Lebih kecil maksudnya bawah. So kalau bawah kita tulis X. Lebih kecil. Tak ada lebih besar, lebih kecil eh. Okay, itu je cara tulis dia. Okey, ini ialah soalan biasa. Maksudnya dalam SPM sebelum-sebelum ni dia selalu tanya macam ni. Cuma dia tanya asing-asing. Dia tak pernah tanya gabung. Tanya gabung pun tak ada masalah. Awak dah belajar semasa form 2 ke form 3 ke, saya tak ingat. Tapi awak pernah belajar. Jadi kita gabung, kita akan buat satu garis nombor. Kita masukkan keempat-empat nombor ni dalam garis nombor kita. Okey. Paling hujung ni negatif 2. Lepas tu negatif 1. Ikut dia punya nilai lah ya. 1/2. Lepas tu 3/2. So kalau kita nak guna highlight, kita akan nampak. Saya nak buat yang sini dululah. Saya nak buat yang kanan dulu. Antara negatif 2 dengan 3/2. Sinilah kan. Itu antara negatif 2 dengan 3/2. Lepas tu kurang dari negatif 1. Sini. Lebih besar dari setengah. Sini. So yang memenuhi kedua-dua, yang ada dua kawasan kuning, sini. Dengan sini. Jadi jawapan ni, X ni di antara negatif 2 dengan negatif 1. Yang ni X di antara 1/2, 3/2. Okey, tengok balik soalan. Jangan lupa kalau yang ini, dia kena ada tanda sama. Dengan. Maksudnya kalau ada 3/2 ni ada tanda sama dengan. Kalau ada 2 ni ada tanda sama dengan. Itu jawapan akhir dia. Okay, itu jawapan akhir dia. So markah dia, dia bagi dekat mana? Markahnya dia bagi faktor ni. Faktor yang ni, satu markah. Okay, faktor yang ni, satu markah. So kalau awak tak buat faktor, tak ada markah lah ya. Tak ada markah. Lepas tu, jawapan ini atau jawapan ini. Maksudnya ada salah satu lah. Salah satu awak jawab dengan betul. Bolehlah bagi satu markah. Okey, bolehlah bagi satu markah. Lepas tu jawapan akhirnya yang ni. Ni done eh. Okey, jawapan akhirnya yang ni. Jawapan akhir ni satu markah. Okey, jawapan akhir ni satu markah. Boleh? Teacher. Teacher boleh ulang balik tak kenapa ada tanda sama dengan? Kenapa ada tanda sama dengan? Sebab pada soalan, tengok soalan ni, sini. Ada tanda sama dengan.
Nampak tak arrow saya tu? Nampak tak arrow tu? Dekat sini ada tanda sama dengan. Jadi jawapan dia kena ada tanda sama dengan. Sebenarnya ni sini pun ada tanda sama dengan ni. Okay? Jadi kita ikut soalan lah. Kalau soalan ada tanda sama dengan, jawapan pun ada tanda sama dengan. Kalau soalan tak ada, jawapan pun tak ada lah ya. Tak boleh suka-suka letak. Boleh ke? Jelas ke? Ramai yang sombong ni. Yalah markah Boleh, tak. teacher. Markah tak seberapa. Lepas tu seorang buat kelas pun tak nak masuk. Saya tak cuti langsung ni. Saya duk buat kelas untuk awak ni. Okay. So seterusnya. Cari nilai P dan Q. Bila awak tengok soalan ini. Sah-sahlah soalan ini adalah soalan apa? Soalan cert lah. Okay. Soalan cert. Bila soalan cert, jawab cara cert lah ya. Janganlah soalan cert nak jawab cara lain pula. Okay, maksudnya kalau soalan tu awak boleh tekan kalkulator sekali pun, awak tak boleh tekan kalkulator. Okay, sebab soalannya memang soalan cert. Kalau you tekan kalkulator, misalnya lah, awak pergi tekan square root 2 tolak 1 dapat nilai apa awak masukkan. Salah lah tu. Situ lagi dah salah. Semua sekali salah. Okay, semua sekali salah. Jadi kalau nak selesaikan yang ini, macam mana nak selesaikan sebenarnya? Kita nak cari nilai apa? Kita nak cari nilai P dan Q. Okay. So apa yang kita boleh buat di sini? Kita kalau nak selesaikan soalan cert, kamu kena faham. Okay. Soalan cert ni kita mesti ada main-main dengan conjugate. Okay. Conjugate maksudnya kalau pecahan asalnya dia plus, kita buat minus lah. Tapi sekarang pecahan pun tak ada. Nampak tak? Pecahannya pun tak ada. Maka you kena wujudkanlah pecahan tu. Faham tak? You kena wujudkan pecahan tu. So macam mana nak wujudkan pecahan tu? Bahagilah seluruhnya dengan square root 2 tolak 1. Jadi wujudlah pecahan. Okay, wujudlah pecahan. Kalau tak nak bagi, kalau tak nak bahagi square root 2 tolak 1 boleh tak? Bahagi P tambah Q square root 2. Boleh. Tapi nanti dia akan jadi panjang sedikitlah cara kerjanya. Jadi awak kena faham. Faham apa? Faham kita ada pecahan. Okay. Bila kita deal dengan cert, kita kena ada pecahan. Kalau pecahan tu tak wujud, kita kena susun-susun bagi dia wujud. Okay. Lepas tu, penyebut tak boleh ada cert. Penyebut tak boleh ada cert. Jadi kita pakai conjugate. Okay. Kalau soalan ni, saya salin balik. Square root 2 tolak 1. Okay. Lepas tu darab dengan P tambah Q square root 2 sama dengan 5 tolak square root 8. Okay. Jadi apa yang kita boleh buat di sini? Kita bahagilah kan? Kita bahagi. Maksudnya sini kita bahagi dengan square root 2 tolak 1. Sini pun kita bahagi dengan square root 2 tolak 1. So apa yang berlaku di situ? Sini kita potong. Kita dah wujudkan pecahan tu. Nampak tak? Kita dah wujudkan pecahan. So bila kita dah wujudkan pecahan, kita pun buat lagi ni. Kiri jangan buat apa-apa dah eh. Sebenarnya kerjanya kat kanan je. 5 tolak square root 8 per set 2 tolak 1 darab conjugate dia. Set 2 tambah 1. Okay. Set 2 tambah 1. So selalunya bahagian atasnya kita memang kena darab macam biasalah. Maksudnya kiri darab kiri, kiri darab kanan, kanan darab kiri, kanan darab kanan. Okay, kita direct darab. So kita akan dapat apa? 5 square root 2 tambah 5 tolak square root 8 darab square root 2. Saya tak darab lagi ya. Saya tunjuk yang panjang. Okay, tolak square root 8. Okay, lepas tu bahagi. Bila kita darab conjugate, dia sebenarnya tak payah fikir panjang dah. Dia ialah kiri darab kiri. So square root 2 darab square root 2. Maka kita dapat 2. Lepas tu mesti tolak. Lepas tu kanan darab kanan. So 1. So sebenarnya dia ialah 2 tolak 1. Okay, sebenarnya dia ialah 2 tolak 1. Alright, di sini kita kena selesaikan yang ini ialah 5 square root 2. Okay. Yang ini sebenarnya yang ini
adalah square root 16. So tambah 5 tolak square root 16 tolak square root 8. Okay, tolak square root 8. Bahagi 1 lah kan? Okay, bahagi 1. So bila kita tengok lagi, oh sebenarnya square root 8 tu, sebenarnya square root 8 tu ialah apa? Square root 4 darab 2. Nampak tak? Square root 8 ni sebenarnya ialah square root 4 darab 2. 4 darab 2 dapat 8. Lepas tu 4 tu sendiri boleh di square root. 4 tu sendiri boleh di square root. Ha, jadi sebenarnya sini adalah 2 square root 2. Okey ke? Okey. So lepas tu yang ini ialah 5 square root 2, yang ini ialah 2 square root 2. Maksudnya kita anggap square root 2 tu ialah satu unknown lah. Jadi kita ada 5 tolak 2. So 5 tolak 2 maksudnya apa? 3 lah kan? Okey, kemudian nombor ni, nombor ni, ini 16 ni square root jadi apa? 4 kan? Jadi kita ada 5 tolak 4. Okey, 5 tolak 4. 5 tolak 4 dapat apa? 1 lah kan? Compare dengan yang ni. P tambah Q square root 2. Macam mana nak compare? Yang tak ada square root dengan yang tak ada square root lah. Betul? Lepas tu yang ada square root dengan yang ada square root. Jadi P adalah 1. Q adalah 3. So dalam exam macam mana nak tahu macam mana nak buat soalan ini? Semuanya kita belajar dari experience. Maksudnya bila kamu banyak jawab latihan, kalau kamu banyak jawab latihan, maka kamu okey lah. So markah dia bagi kat mana? Kamu tahu menggunakan conjugate. Okey, kamu tahu menggunakan conjugate. Lepas tu kamu sampai ke jawapan akhir ni dan akhirnya dapat kedua-dua jawapan dengan betul. Okey, akhirnya dapat kedua-dua jawapan dengan betul. Ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Okey, next. Saya buat di bawah eh. Okey, soalannya ialah 3 bahagi log PPQ tambah 3 bahagi log QPQ tambah 2 sama dengan 5P. Okey, apabila kamu nampak soalan indeks ataupun soalan log, okey, dia punya key-nya ialah asas. Kalau you nak apply hukum indeks, you kena make sure asas sama. Kalau you nak apply hukum log, you kena make sure asas sama. Jadi bila kamu tengok pada soalan ni, tengok pada soalan, you dah nampak dah ini asas Q, ini asas P. Maka asas dah tak sama. Jadi kerja kita adalah samakan asas. Okay, kita samakan asas. So you boleh samakan ke asas PQ. You boleh samakan menjadi asas P. Atau you boleh samakan menjadi asas Q. So dalam kes ini saya pilih untuk samakan jadi P. Okay, maka sini saya tetap sama. Sebab saya tak nak kacau P tu. Di sini saya akan dapat 3 per, saya nak jadikan Q ni asas P. So saya ada log P, PQ bahagi log P, Q. Betul ke? Kejap, kejap. Apa saya tulis ni? Okay. Betul? Asas P. PPQ log PQ. Betul ke ni? Betul ke saya tukar asas? 5P tolak 2. Okey? Tak kawanlah dengan 2 tu, kita letak kat belah sana dulu eh. Kita letak kat belah sana dulu. Okey, lepas tu apa kita boleh buat? Apa kita boleh buat? Kita settlekan yang ni dululah kan? Kita settlekan yang ni dulu eh. Kita settlekan yang ni dulu. Ini ialah apa? Ini ialah 3 bahagi log PPQ. Lepas tu log PQ.
betul tak? Betul kan? Okay. So bahagi maksudnya kena darab lah kan? Kena darab. Maka dia akan jadi 3 darab log PQ over log P PQ. Macam tu. Okay. So kita dah dapat macam tu. Jadi dia akan jadi apa? Dia akan jadi di belah kanan tu dia akan jadi 3. 3 apa? Log P PQ bahagi. Apa saya tulis ni? Sorry, salah tulis. 3 log P Q. Okay. Bahagi log P PQ. Sebelah sini pun 3 bahagi log P PQ. So, apa yang saya dah berjaya buat? Saya dah berjaya samakan penyebut dia. Okay, saya dah berjaya samakan penyebut dia. So, sini saya dah jadikan dia begini. Sini saya pun dah jadikan dia begini. So, bila penyebut dia dah sama, maksudnya saya dah boleh tambahlah pecahan saya ni kan? So, saya dapat apa? 3 tambah 3 log PQ. Betul ke? Betul ke ni? Hello, hello, betul? Awak jawab ke tak sebenarnya? Oh, saya jawab tapi saya buat base dia PQ. Saya tak buat macam teacher. Awak buat base PQ tu awak ikut skema ke apa? Tak tahu, saya memang samakan PQ. Orang lain? Orang lain buat tak? Orang lain Cikgu, tak buat. Kalau yang dekat 3 log PQ per log P PQ tu, kalau nak selesaikan dulu boleh ke sebelum gabungkan dia? Selesaikan bermaksud dia jadi apa? Yang bawah tu kan log P PQ, pisahkan dia jadi log P P tambah log PQ. Lepas tu kan dia akan dapat log PP tu kan sama, jadi dia akan jadi satu. Satu betul ke? Lepas tu tambah log PQ. Lepas tu boleh ke kalau nak selesaikan 3 log PQ per 1 log PQ? Saya faham. Tepat sekali. Itu jawapan yang saya tunggu di sini. Ini ialah log P P tambah log PQ. Okay, ini ialah apa yang Akil cakap. Betul Akil? So, sini ialah 5P tolak 2. And then, atas ni kita faktorkan 3. Kita dapat 1 tambah log PQ. Dan sini juga adalah 1 tambah log PQ. Nampak tak? Nampak tak? So, ini ialah 5P tolak 2. Maka, sini kita potong. Nampak ke? 1 tambah log PQ dengan 1 tambah log PQ kita boleh cancel off. Jadi 3 sama dengan 5P tolak 2. Nampak ke? P sama dengan 1. Itu cara dia. Ini ialah apa yang Akil sebut tadi. Betul ke Akil? Betul. Form 4 yang menjawabnya. Yang form 5-nya mana? Tak nampak. Selalunya dia, ya. Ulang balik baik tak? Kurang faham. Ulang yang mana, ulang yang Hanis? Yang mana, Hanis? Atas tadi tu. Mula-mula tadi. Mula-mula mana? Dari atas? Dari atas? Inilah yang soalan ni. B ni. Dari baris mana, dari Hanis? Baris. Yang baris 2 tu. 1, 2. Ya tu. Baris 2 ke? Ya. Yeah. Kenapa dengan baris 2? Baris 2 dari sini, Hanis? Dia kenapa kena bahagi dengan log PQ? Ni. Yang ni, kita tukar jadi log. Saya tukar asas. Log P, PQ bahagi log PQ. Tukar asas.
Kenapa kita tukar asas Anis? Sebab sini asas P. So saya nak juga jadikan dia ni asas P. Tukar asas kita ada log AB. Kalau saya nak tukar dia jadi asas C, maka saya ada dua sebutan. Lepas tu yang besar ni atas, yang kecil ni duduk bawah. Faham tak? Faham. Okay. So seterusnya okay? Baris seterusnya okay ke? Okay, okay. Okay, eh? Alright, so kita dapat P sama dengan 1. Okay, boleh? Teruskan, eh? Boleh diteruskan? Nombor 4. Boleh. Oh, markah. Markah, markah, markah dekat mana? 3 markah je, eh? 3 markah. Soalan log ataupun soalan indeks, eh? Selalunya tukar asas 1 markah. Tak kira lah you tukar, you tukar jadi asas P ke, you tukar jadi asas Q ke, you tukar jadi asas PQ ke, you boleh dapat 1 markah tukar asas. Okay, seterusnya kat mana tau? Seterusnya dekat sini. Ni. Sini. Aplikasi hukum log. Maksudnya you menggunakan hukum log. Bila jawab soalan indeks pun macam tu. Bila you selesaikan indeks, you menggunakan hukum indeks atau you menggunakan hukum log. Ini kan hukum log yang ni kan? Hukum log yang log xy sama dengan log x tambah log y. Okay, hukum indeks. So apabila you aplikasikan hukum, then you dapat 1 markah. Okay, dan akhir sekali jawapan akhir lah kan? Jawapan akhir lah 1 markah lagi, eh. Okay, so seterusnya. Tentukan. Okay, tentukan sama ada. Persamaan berikut ialah sistem persamaan linear. Okay, dalam 3 pembolik ubah. Anda perlu faham soalan ni uji. Awak faham tak dia linear atau tak linear? Jawapannya ialah bukan. 1 je markah. Tapi kalau you jawab bukan sahaja, you tak dapat markah. Kerana dia suruh terangkan. Dan penerangan tu kena betul. Okay, penerangan tu kena betul. Bukan sebab apa? Sebab z square. Sebab z square bukan linear. Okay. Kalau awak ada set yang satu lagi, saya rasa xy tu dia bagi kalau tak salah saya. Okay. Xy juga bukan linear. Jadi bukan main taram je. Jawab je lah soalan tanya. Ya tidak je. Main belasah je. Ya ke tidak ke. No. Kena ada penerangan yang jelas. Okay. Kena ada penerangan yang jelas. Okay ke 4A? 4A okay? Okay. Okay. Tengok 4B, teacher. Eh. Yes. Tadi teacher cakap XY bukan linear. Bukan linear. Kenapa? Apabila ada dua pembolik ubah didarab, dia dah tak jadi linear sebab ada pendarapan di situ. Dia kena darab perkali, dia tak boleh pembolik ubah darab pembolik ubah. X ni pembolik ubah kan? Y ni juga ada pembolik ubah. Jadi bila dua pembolik ubah didarab, dia dah bukan linear. Linear maksudnya macam ni, nombor darab pembolik ubah. Itu linear. Jelas tak? Oh, okey okey. Kena take note, eh, take note yang ni. Yang ni ialah awak punya exam paper hari tu. Dia bagi xy. Ramai yang tak tahu xy tu bukan linear. Dia ingatkan oh x tu kuasa 1, y pun kuasa 1, linear lah tu. No, bila kita x darab y situ dah tak linear. Okey, bila kita ada x darab y situ dah tak linear. Okey, soalan B ni sangat-sangat mudah. Tak sepatutnya tak boleh jawab. Okey. Konsep. Konsep bagi satu persamaan yang ada 3 pembolik ubah, cara jawabnya ialah kita kena jadikan dia pergi ke 2 pembolik ubah. Sebab kita biasa jawab soalan yang ada 2 pembolik ubah. Jadi apa yang kita buat ialah macam mana nak jadikan dia 2 pembolik ubah? Kita hapuskan salah satu pembolik ubah. Okey, kalau dalam soalan tu ada x, y, z, kita hapuskan x. Macam mana nak hapuskan x? Kita pilih equation 1, kita pilih equation 2. Lepas tu kita buat kaedah penghapusan. Kita hapuskanlah x dia. Lepas tu kita pilih equation 2,
kita pilih equation 3, kita hapuskan lagi x dia. Janji kita hapuskan x dia sampai dapat dua persamaan yang hanya ada dua pemboleh ubah. Itu konsep. Okey, itu ialah konsep. So langkah satu, kita kena hapuskan satu pemboleh ubah dan kita dapatkan dua persamaan yang ada dua pemboleh ubah sahaja. Ha, lepas tu settle. Ha, tapi soalan ni sangat mudah sebab apa? Dia dah ada yang ini. Ha, ini dia dah tolong buat dah. Dia dah bagi tahu dah. Sila hapuskan X. Sebab tu dia tak ada X. Okey, sebab tu dia tak ada X. Dia suruh tolong hapuskan X. Maka seterusnya kita hapuskan X lah. Jadi saya kena buat equation 2, 3 pula. Saya hapuskan X. Okey, maksudnya saya dah jimat satu step. Saya dah dapat satu equation yang ada Y dan Z sahaja. Ha, sekarang saya buat untuk 2, 3. Saya nak hapuskan X ni. Saya darab dah 2 kat sini kan? Ni darab 2 kan? So saya dapat apa? Saya dapat 2X, tolak 2Y, tambah tu 5 eh. 10Z, kemudian sama dengan 4. Okay, lepas tu saya salin equation yang bawah. Negatif 2X, tambah 2Y, tolak 10Z, sama dengan 6. Lepas tu saya kira lah ni, saya kira. Saya kena fikirlah ni, saya nak kena buat tambah ke tolak baru X tu hilang. So obviously saya kena tambah lah kan. Saya tambah barulah X tu hilang kan. Jadi saya ada 2X tambah negatif 2X jadi kosong. Kemudian negatif 2Y tambah 2Y. Negatif 2Y tambah 2Y pun kosong. Kosong kan? Lepas tu 10Z tolak 10Z pun kosong. Lepas tu 4 tambah 6, 10. Macam mana kosong boleh sama dengan 10? Kosong memanglah tak sama dengan 10. Okey, kosong memanglah tak sama dengan 10. Macam mana kosong boleh sama dengan 10? Apabila anda dapat situasi macam ini, soalan nak uji awak faham tak? Kalau dapat kosong sama dengan nombor, maksudnya tiada penyelesaian. Hari tu awak dapat, awak hapuskan, awak dapat kosong sama dengan kosong. Bila kosong sama dengan kosong, penyelesaian tidak terhingga. Bila nombor sama dengan kosong, maka tiada penyelesaian. Saya pelik awak jawab soalan ni. Ada yang dapat nilai. Ramai yang dapat nilai. Tiba-tiba ada X sama dengan sekian, Y sama dengan sekian, Z sama dengan sekian. Sebenarnya awak tengok pada soalan tu, awak tengok dia tanya, jelaskan hasil dapatan. Awak dah tahu dah soalan ni bukan soalan biasa yang akan dapat nilai. Kalau soalan tu dapat nilai, dia cuma suruh selesaikan sahaja. Dia takkan suruh jelaskan. Kenapa soalan ni suruh jelaskan? Sebab you dapat ini. Jadi you kena jelaskan apa maksud dia. Ataupun dekat set yang lagi satu, awak dapat ini. So awak kena jelaskan kenapa. Apa maksud dia? Jelas ke tak? Jelas ke tak? So macam ridiculous sikit lah awak buat panjang-panjang sangat kan? Ha, kalau awak tengok skema, saya tak bagi skema pada siapa-siapa. Tapi saya tengok awak pandai cari skema kan? Awak tengok skema tu panjang. Kenapa skema tu panjang? Sebab dia buat kaedah penggantian. Saya buat kaedah penghapusan. Saya tak galakkan you buat penggantian untuk soalan ini kerana dia boleh dihapuskan. Kalau satu-satu soalan tu pada masa yang sama you boleh pilih nak hapus ataupun nak ganti, hapus lebih mudah. Okey, hapus lebih mudah. Jelas atau tidak? Jelas ke tidak? Jelas. Jelas. Sebentar eh, saya nak ambil attendance jap. Saya tidak mewajibkan anda untuk join. Okay, kita ikut masing-masing lah. Siapa nak join, join. Tak nak join pun tak apa. Tetapi saya nak rekod. Okay, saya nak rekod. Okay, saya telah masukkan borang kehadiran dalam ruangan chat. Boleh klik dan tanda attendance sekarang. Termasuk yang form 4 eh. Form 4 mana yang rajin join tu, saya memang alu-alukan anda join. Isi attendance sekarang. Saya nak tahu attendance. Saya nak tahu attendance. Saya nak tahu tengok siapa yang rajin, siapa yang sombong.
Teruk eh result awak. Abu Bakar 3 orang sahaja lulus. Omar lagi ramai. Omar ada 4 ke? Omar ada 4 saya rasa kalau tak salah. Osman seorang. Anas seorang. Lagi? Ali saya tak tahu. Hamzah saya dah tahu. Awak dah tahu ke markah? Awak tak tahu markah ke? Untuk yang form 4, cikgu. Form 4 semua saya dah bagi kan? Form 5? Yang form 4 belum tahu lagi dapat keputusan berapa. Akil, saya dah bagi pada saya hari tu si site mark minta semua site masuk tak hari ni? Site masuk tak? Masuk-masuk. Site tu Akil tak tahu result tu? Teacher bagi untuk yang 3 kelas je. 4 Hamzah, 4 Abu Bakar, 4 Ali. Oh, Akil dah tukar kelas. Dia kelas. Saya 4 Omar. Saya lupa Akil dah tukar kelas. Nanti Akil PM saya, saya ada result. Result semua dengan saya sebab saya yang menanda semua. Saya dah lupa, saya dah ingat Akil masih Abu Bakar lagi. Okay, betul-betul. Okay, kita teruskan eh. Dah tanda attendance eh. Saya nak tunjuk pada abang-abang kakak-kakak form 5 ni bagi jealous sikit. Syed bagi tahu paper 1 dapat berapa? Apa dia? Syed cuba bagi tahu hari tu paper 1 dapat berapa per 80? Oh, tu dapat 74. Dengar tu yang form 5 tu. Dengar ke tidak? Berapa Syed sekali lagi? 74. Paper tu dapat berapa Syed? Betul dapat 80. Nanti kita buat satu lagi trial. Awak kena beat Syed ni. Syed ni baru form 4. Awak dah form 5. Macam mana boleh dapat kurang dari dia? Teruskan usaha. Okay. Soalan nombor 5. Saya nak bagi booster sikit. Sebab tu saya suruh form 4 masuk sama. Belajar sama-sama. Okay. Nombor 5A. Hari tu saya dah bagi tahu. Mungkin yang form 5 dah lama sangat. Dia dah tak ingat. Saya dah ajar. Saya kata apabila dalam KSSM. Ada diberikan pendedahan apa benda ni namanya penerbitan formula, maka kita kena expect soalan tu akan ditanya. Okay? Tak adanya dia suka-suka je ajar tapi dia tak ada niat nak tanya. Kalau dia dah ajar, selalunya lah dia ada niat nak tanya. Okay? Dia ada niat nak tanya. Tu dah tanya. Satu sekolah salah. Okay? Saya tak tahulah kalau saya dapat soalan ni boleh betul ke tak. Okay, cara jawab soalan ini. Saya macam tak nak jawab. Okay, saya tak nak jawab. Saya malas nak jawab sebab saya rasa penat nak jawab. Okay, yang ini awak pergi cari balik dekat YouTube saya tu ada. Yang ini saya tak nak jawab eh. Yang ini saya tak nak jawab. Okay, saya nak terus ke B. Tapi awak dah jawab kan sebenarnya. Dia set 1 dengan set 2 sama je. Cuma set 1 dia bagi yang ni. Modulus R lebih dari 1. Yang ini dia nak modulus R kurang dari 1. Maksudnya set 1 kita akan terbit yang R tolak 1. Set ini kita akan terbit yang 1 tolak R. Itu beza dia. Okay. So 1 ialah RSN tolak SN. 1 ialah SN tolak RSN. Mana-mana yang dah buat pembetulan, dia akan tahu apa yang saya sebut. Okay, kalau anda tak buat pembetulan lagi, masih tak ada buat apa-apa, dan you tak faham apa yang saya sebut ni. Okay, saya nak teruskan eh. Saya nak teruskan dengan B. Kita baca soalan B tu. Okay. Seterusnya. Okay, maksudnya dengan menggunakan formula SN lah. Okay, dengan menggunakan formula SN. SN yang R kurang dari 1. Maksudnya yang inilah kan, yang 1 tolak R lah kan. Jadi dia nak kita pakai formula ni eh. Kita tulis dulu. Sn ialah A 1 tolak R kuasa N. Okay, lepas tu 1 tolak R. Okay, apa dia suruh kita buat? Kita baca lah kan? Kita baca. Seterusnya, cari nilai bagi N dengan keadaan hasil tambah 2N. Sebutan pertama. Okay, dah stop. Apa yang you faham di situ? Hasil tambah 2N sebutan pertama maksudnya S2N. S2N. Jadi kita kena cari S2N lah. S2N maksudnya ni ganti 2N lah kan.
Maksudnya ni ganti 2N. S2N. Carilah S2N. So S2N sama dengan A 1 tolak R kuasa 2N. Lepas tu 1 tolak R. S2N adalah maksudnya apa? Adalah tu maksudnya sama dengan lah kan? Adalah tu sama dengan lah. 127 per 128. 127 per 128. Kali hasil tambah N sebutan pertama. SN lah kan? Masuklah SN kat situ. Okay, kita masuk SN pula eh. Saya masuk SN pula. SN ialah apa? A 1 tolak R kuasa N. 1 tolak R kan? Sini ialah A 1 tolak R kuasa 2N. 1 tolak R. Lepas tu sini 127 128. Okey, baris ini. Baris satu lah saya kira yang tu baris satu. Ada masalah ke? Ada masalah ke? Setakat baris satu yang saya tulis tu ada masalah ke? Okey. Ya, ya. Nak tanya apa? Danish ke? Okey. Ha, okey. So, saya tak habis baca lagi. Saya baru baca sampai situ kan? Saya baru baca sampai sini. Okey, saya habiskan saya punya bacaan lah kan? Saya habiskan saya punya bacaan. Bagi satu janjang geometri yang OR-nya ni. R-nya ni. Barulah saya ganti R. Saya baru nampak. Okey, saya baru nampak. Saya gantilah ni. Saya gantilah R saya. Saya ganti. Jadi saya dapat apa? Saya dapat A. 1 tolak. Negatif setengah. Kuasa 2N. Per. 1 tolak. Negatif setengah sama dengan 127 128. Lepas tu A 1 tolak negatif setengah kuasa N per 1 tolak negatif setengah. Okey, ganti ya, ganti. So lepas tu kita kira lah mana boleh kira, kita kira. Yang boleh kira yang inilah kan. Yang inilah kan. 1 tolak 1 per 2. 1 tolak 1 per 2 maksudnya apa? Tak payah kira lah, menyusahkan hidup je. Berapa nak kira kan? Potong je lah kan? You tengok sini ada equal. Nampak kan? So A dengan A boleh potong kan? Betul? Boleh. Lepas tu ini dengan ni pun boleh potong kan? Betul tak? Betul. Jadi tak payahlah kira kan? Berapa nak kira, menyusahkan hidup je. So tinggal apa? Tinggal atas ni tinggal 1 tolak. Tak jadi tambah eh. Dia tolak eh. Jangan pandai-pandai jadikan dia tambah. Ini ialah negatif ni kuasa 2N eh. Okay, sama dengan masih 127, 128. Okay, kemudian belah sana ada apa? Darab 1 tolak negatif setengah kuasa N. Nampak tak? Macam susahnya lah nak jawab benda ni kan? Macam mana nak jawab seterusnya? Macam mana nak jawab seterusnya? Awak nampak tak kuasa dia? Satu tu N. Satu tu 2N. Okay? Bermaksud itu sebenarnya kuadratik. Okay, kalau you nampak kuasa dia lain-lain, ada kuasa N, kuasa 2N. Maksudnya itu ialah kuadratik. Di mana kita sepatutnya jadikan negatif setengah ni, kuasa N ni adalah suatu huruf. Bila you nampak kuasa lain-lain, dah tentu dia tak boleh diselesaikan. Jadi satu-satunya cara nak selesaikannya ialah jadikan dia satu pemboleh ubah dan kemudian dia akan jadi kuadratik. Ini akan jadi apa? Ini akan jadi A kuasa 2. Nampak tak? Nampak tak A kuasa 2? Nampak ke A kuasa 2? Tak nampak? Ini negatif setengah
kuasa 2N adalah negatif setengah kuasa N kuasa 2. Negatif setengah ni, sorry. Mana saya punya negatif? Negatif. Okay, so saya punya. Okay, go. Go alun-alun. Okay, so yang ini ialah negatif setengah kuasa N ni kan? Ni negatif setengah kuasa N kan? Ni A lah. So sebab tu itu ialah A kuasa. Sebab tu yang ni ialah A kuasa 2. Nampak atau tidak? Nampak. Sama dengan 127, 128. So step ni awak kena ingat ya. Bila you nampak kuasa dia lain-lain, lepas tu seolah-olah ada dua kali ganda, maksudnya itu ialah persamaan kuadratik. Okay, so belakang ni apa? Belakang ni apa? Satu tolak A eh? Nampak ke tak? Nampak ke tak? So kita boleh darab 128 lah sini eh. Sini kita darab 128 eh. Kemudian sini kita darab 127 eh. Okay, kita darab 128 dengan 127. So kita dapat apa ni? 128 tolak 128A square sama dengan 127 tolak 127A. Susunlah ya. Susun. Saya susun di belah kanan lah supaya semuanya positif. 128A square tolak 127A tambah 127 tolak 128 sama dengan 0. Lepas tu you boleh pilih untuk faktor. Okay, kalau faktor maka you akan dapat, apa ni namanya, A tolak 1. Lepas tu 128A tambah 1. Sebab apa 1 eh? Sebab yang ni bila you selesaikan you dapat 1. Okay, kalau tak boleh nak faktor, kita pakai rumus lah ya. Kalau tak boleh nak faktor, kita pakai rumus. Maka kita dapati A adalah 1 atau A adalah negatif 1 per 128. Baru A. Belum siap lagi kan? Baru A. Jadi kita kena jadikan dia apa? Kita kena jadikannya sinilah kan? Ganti balik ni kan? Jadi sebenarnya A sama dengan 1 ni tidak diterima eh. Kenapa A sama dengan 1 tidak diterima? Sebab kalau A ni 1, sini kena kuasa kosong. Okay, sini kena kuasa kosong. So kita tak naklah kuasa kosong. Kita tak nak yang kuasa kosong. Sebab tu A 1 tidak diterima. Jadi kita kena pakai A yang ini eh. Jadi kita ada negatif 1 per 128 sama dengan negatif setengah kuasa N. Jadi awak kena tekan kalkulator lah. 2 kuasa berapa 128? 2 kuasa 5, 6, 7. 2 kuasa 7 betul ke? Tekanlah kalkulator eh. Ni negatif ni kat dalam. Betul ke? Betul ke kuasa 7? Jadi betul. N sama dengan 7. Saya kira eh, saya tak tekan kalkulator. 2 kuasa 5, 32. 2 kuasa 6, 64. Jadi 2 kuasa 7 adalah 128. Tapi awak boleh tekan kalkulator lah. Awak test je lah 2 kuasa berapa sampai dapat 128 tu. So N adalah 7. Okay, N adalah 7. Sekiranya anda tak tahu yang ni tak boleh terima, you gantilah juga jawab. Nanti you akan dapati N dia kosong. N kosong tu tak terima lah. Okay, N kosong tak terima. Sebab nanti kalau N kosong, segala-galanya jadi kosong. Okay, semua benda jadi kosong. Panjang eh yang ni? Panjang. Okay ke? Okay. Tunggu saya kejap.
Okey. Anak saya cari saya. Tengok eh, disebabkan saya nak buat kelas tambahan untuk awak, saya tinggal anak saya duduk dengan handphone hari ni. Dekat bawah tu. Okey. So next. Okey kan ni? Okey kan ni? Ada soalan tak? Semua semua soalan yang saya dah terangkan, awak tolong, apa dia? Saya selalu suruh awak buat apa? Saya selalu suruh awak repeat kan? Betul tak? Awak repeat tak apa yang saya dah ajar? Repeat. Ha? Tak ada suara apa? Ada orang ke tak ada orang ni? Ha? Saya bercakap dengan orang ke bercakap dengan batu ni? Hello, hello? Tak ada dengar suara yeah. Siapa-siapa? Ha? Ada orang ke tak ni? Ada, oh, ada. Ada, ada. Ingatkan, ingatkan saya bercakap dengan udara dari tadi. Okay. Soalan ni. Sedih dengan soalan ni tau. Saya bila you tak boleh jawab soalan yang saya, slot saya dalam juara tu, saya sedih sangat. Kenapa you tak boleh jawab? Padahal senang sangat. Kejap eh, saya balas mesej tak. Okay. Soalan ni kenapa? Apa masalah soalan ni? Soalan hukum linear ialah menukarkan sesuatu yang tak linear menjadi sesuatu yang linear. Okay. Saya dah pesan pada anda, kalau tak linear, maksudnya you dapat curve lah. Kalau linear, dia akan jadi straight line. So, setelah kita jadikan dia linear, kita mesti menukar equation ini kepada something else. Yang something else tu dalam soalan tu dia akan bagi tahu. Kan? Dia kata log y, log y, log 3y melawan x. Okay? Maksudnya dia dah bagi tahu kalau linear dia adalah log 3y melawan x. Jadi sebenarnya kita perlukan satu jadual nilai yang baru. Jadual nilai yang baru. Jadual nilai kita ialah ikut graf yang barulah. Okay, graf yang baru. Graf yang baru kita ialah log 3y. Log 3y. Jadi, x remain lah. X ialah 1. X ialah 3. So, macam mana nak cari y dia? Y dia, y yang baru ialah log 3y. Maksudnya, kalau sini 9, maksudnya ialah log 3, 9. Log 3, 9 tu maksudnya log 3, 3 square lah kan? 2 lah kan? Betul ke? Betul. Itu kalau 27? Log 3, 9. Log 3, 9. Log 3, 27 ialah log 3, 3 cube. So 3 lah kan? So koordinatnya? Koordinat 1, 2. Koordinat 3, 3. Ambil pembaris, pembaris, pembaris. You tak sambung sampai pintasan pun tak apa. Tapi ini mesti pakai pembaris. Dua markah. Satu markah untuk jadual nilai. Satu markah untuk graf. Terlalu simple. Okay? Terlalu Cik. Simple. Yes. Kalau memang kena pakai pembaris eh? Memang. Walaupun lakar, pakai pembaris. Okay. So, maksudnya kalau tak pakai pembaris, tolak markah? Tolak markah. Saya dah pesan banyak kali, soalan lakaran, walaupun dia lakaran, sekiranya dia adalah garis lurus, wajib guna pembaris. Okay, jelas? Teacher. Yes. Kalau saya tak buat jadual nilai, tapi saya buat jalan kira yang bawah ni, kira juga ke? Ada ditunjuk dalam ni ke? Ada. Ada dan full? Okay. Janji koordinat tu ada. Macam mana you nak present you punya koordinat, itu ikut masing-masing. Macam saya prefer jadual, saya buat jadual. Kalau you prefer kira, you kira sebab kita akan nampak koordinat tersebut. Boleh ke? Boleh. Okay. Seterusnya adalah?
Ya, ya. Apa lagi? Untuk yang part CY tu, kalau kita macam tulis dia Y je, tak boleh, teacher. Label yang ni eh? Nah, macam kalau kita salah. Tersalah label lah. Tersalah label. So, tersalah memang label tak ada adalah mark salah. Situ kan? Tolak. Okay. Tolaklah sebab you tulis Y. You label Y. Kemudian you plot log Y. You nak log Y ke? You nak Y. Ha, kan? You pun uncertain dengan you punya jawapan. Sekejap Y, sekejap log Y kan? Jelas, jelas? Jelas. Okay. Next eh? Kita nilai P dan Q. Okay? P dan Q tu apa? Ha, P dan Q tu ialah dari equation tu lah kan? Ha, P dan Q tu apa sebenarnya? P dan Q tu kita kena jadikan yang ini kepada linear. Maka saya kata darab sini. Kalau darab maksudnya tambah. Jadi ini ialah log 3Y sama dengan log 3P tambah log 3Q darab X. Betul? Betul? Betul. Betul. Jadi ini ialah C. Ini ialah M. Kita carilah M. Macam mana nak cari M eh? Log 3Q ni apa? Log 3Q ni ialah M. M ialah Y2 tolak Y1. 3 tolak 2 lah kan? Lepas tu X2 tolak X1. 3 tolak 1 lah pula. Jadi log 3Q adalah berapa tu? 3 tolak 2, 3 tolak 1 pula. Ni apa saya tulis ni? Lari ke saya punya ni? 3 tolak 2, 3 tolak 1. 1 per 2? Ya ke? Betul. Ya ke 1 per 2? Jadi Q ialah 3 kuasa 1 per 2. Square root 2 lah. Square root 3 lah. 3 kuasa 1 per 2. Ini ialah penukaran bentuk log kepada bentuk indeks. Itu penerangan saya pada anda eh. You tak perlu tulis eh. Kalau nak catat boleh. Okay, kalau nak catat boleh. Ah, dah siap? Betul ke dah siap? Dah lah tu. Tak. Okay. Lepas tu kita nak cari P pula. P tu C kan? Jadi kita buatlah. Ah, ini straight line. Y sama dengan MX tambah C. Ambil lah salah satu koordinat kan? 2 sama dengan setengah X tambah C. So C saya ialah 2 tolak setengah. 3 per 2 lah kan? Betul ke 3 per 2? Betul. Lepas tu kita pun buatlah log 3P sama dengan 3 per 2. Jadi P ialah 3 kuasa 3 per 2. Nak tinggal pun boleh. Nak tulis square root 27 pun boleh. Ikutlah. Okay? Boleh ke? Boleh. Susah ke? Saya kan kalau hukum linear tu tak dapat full mark kan? Macam tak patut. Sangat tak patut. Okay? Kalau hukum linear tu tak dapat full mark, sangat tak patut. Boleh? Boleh? Dah? Next ya? Nombor berapa dah ni? Nombor 3. Yang ini? Soalan koordinat geometri. Okay? Soalan koordinat geometri. Jangan pergi kira petak lah. Okay, kira petak tu kira petak tu untuk kita confirmkan jawapan boleh lah. Kalau you nak tunjuk kira petak, you kena tunjuk translasi. Okay, boleh tunjuk translasi. Tunjuk translasi tak apa. Kalau pergi kira-kira petak kat sini ni, tunjuk jawapan tak boleh. Okay, sebab dia tak terima mana dia tulis. Ada tak dia tulis? Mesti adanya. Aneh. Okay, tak boleh guna lukisan. Tak boleh guna lukisan. Tapi kalau you nak tunjuk pergerakan tu pakai translasi kita boleh terima. Okay, pakai translasi kita boleh terima. Okay, yang pertama eh. Baca betul-betul. Raja menunjukkan sebuah trapezium. Kenapa dia bagi tahu kita trapezium? Dia nak bagi tahu kecerunan ini sama. Sebenarnya apabila kamu baca soalan itu, dia dah bagi tahu kecerunan sama, maka sebenarnya you boleh cepat-cepat cari kecerunan. Okay? 4 tolak 3. Kemudian 7 tolak 4.
Berapa? 1/3 betul? 1/3. Kemudian ini pun 1/3. You nampak tak sebenarnya saya dah nampak apa? Sebenarnya saya dah nampak apa? Saya dah boleh guna kecerunan yang ini, 1/3 ni. Terus menjawab yang ini. 0 - -1. Lepas tu K - 2. 1/3 ialah 1 K - 2. Saya selesaikanlah ya. Cuba awak beritahu saya. Awak baca setakat ini. Ada tak apa-apa yang awak buat? Tak ada kan? Awak tak buat apa-apa. Saya dah banyak kali beritahu, dah terlalu banyak kali saya bagi tahu kita baca ayat dari kiri ke kanan. Once you baca, you nampak ada maklumat, terus pakai sahaja maklumat tersebut. Okay? Kalau dia dah kata dia trapezium, you dah tahu dia selari. Letak tanda selari. Selari membawa maksud gradiennya adalah sama. Carilah gradient. Okay, cari gradient. Saya baru baca sampai E ni. Saya dah boleh cari sampai nilai K. Awak nampak tak? Saya dah boleh cari sampai nilai K. Baca lagi. Ini adalah teknik menjawab eh. Teknik menjawab. Okay, dah banyak kali dah pun didedahkan. Dengan keadaan BC ialah tinggi. Antara tinggi dengan tapak, dia mesti 90 darjah. Okay, tinggi dengan tapak mesti 90 darjah. Secara tidak langsung, M ni pun kita tahu. -3, betul kan? Satu positif, satu negatif. Lepas tu songsangkan dia punya penyebut dengan pengangka. Semua dah ada di situ. Lepas tu dah habis dah ayat. Okay, baru habis ayat. Saya dah ada macam-macam di situ. Soalan A, cari nilai K. Siap. Okay, saya dah ada nilai K. Maka saya dah tahu dah koordinat ni ialah 50. Okay, saya dah tahu koordinatnya ialah 50. So, saya nak cari titik C ni. Saya nak cari titik C. Saya nak cari titik C. Titik C ialah persilangan antara dua garisan ini. Okay, persilangan antara dua garisan ini. Maksudnya, saya mesti cari equation ni. Kan? Saya pakailah. Y sama dengan MX tambah C. Masuklah Y-nya -1. Masuklah M-nya 1/3. Masuklah X-nya 2. Kemudian dapatkan C dia. Okay. So C dia ialah -5/3 ke? -5/3 ke? Betul ke tak? Betul. Lambatlah awak mengira. So ini ialah Y sama dengan 1/3X - 5/3. Lepas tu saya kena cari yang ni pula. Saya conteng di gambar sebab saya nak awak nampak apa yang saya cari ya. Okay, saya nak awak nampak apa yang saya cari. So Y sama dengan MX tambah C juga kan. Ambil lah koordinat B kan, dah tak ada koordinat lain kan. So 4 sama dengan -3/7 tambah C. So C ialah berapa tu? 21? 21? 25? Betul 25? Betul. Y sama dengan -3X - 25. So sini saya dah dapat satu equation. Sini saya dah dapat satu equation. Jadi nak buat persamaan serentak, saya buatlah kaedah penggantian. Sebenarnya you ganti ke you hapus ke sama je lah kan? Okay, so saya dapat apa? Saya dapat 1/3X - 5/3 sama dengan -3X - 25. Okay. So cara paling mudah, hilangkan 3 tu, semua darab 3 lah kan? Semua darab 3. So saya dapat X - 5 sama dengan -9X - 75. Okay. So 10X eh? 80? X adalah 8. Betul X 8? Bila dah dapat X 8, gantikan dalam mana-mana satu equation dalam kotak, Y adalah 1. Okay, Y adalah 1. Jadi koordinatnya ialah C 8, 1.
Mesti ada C 81 baru boleh dapat full mark. Ada soalan tak? Ke laju sangat ke saya syok sendiri? Boleh. Orang lain boleh ke? Saya dengar suara Danish je. Boleh teacher. Itu pun nasib baik ada Danish yang menyapa saya tu. Okay boleh? Dah settle kan? Susah ke? Tak susah kan? Biasa. Apa? Bisa? Tu apa? Biasa ke bisa? Ke cakap saya bisa? Alright, next. Ni. Alah, awak paling expert soalan. Awak paling expert soalan ni. Awak ke paling hebat singgah menyinggah? Macam mana boleh salah soalan ni? Okay. Kita bincang lagi eh. You tolong tengok betul-betul eh. Mana yang bermasalah, you tolonglah tanya. Raja menunjukkan sebuah segi empat selari. Selari. Selari, nampak tak selari? Selari maksudnya AB, OC, selari. BC, AO, selari. Nampak tak? P ialah titik tengah. Oh, tu penting tu, titik tengah tu. Nampak macam sengit. Tapi dia kata titik tengah. So, nisbah satu-satulah kan? Lepas tu, QP, OP, 25. QP berapa? QP 2, OP 5. So maksudnya sini 3. 2, 3 tu okey ke? 2, 3 tu okey ke? Okey. Okey. Next. Dia kata OA ialah, mana OA? Okey. Dia kata OA ialah 3I tambah 4J. Ha, set awak lagi senang sikit. Okay, ini ialah 3I tambah 4J. Kan? Sama kan? Both side sama kan? Tulis dulu. Lepas tu dia kata OC. OC ialah 6I tambah J. 6I tambah J. Lepas tu atas separuh lah kan? 3I tambah setengah J. Betul ke separuh? Betul ke separuh? Betul. Ha, betul. Separuh. Tengok betul-betul eh. Separuh. Ha, isi dah semua siap-siap. Ha, jadi apa yang dia nak kita cari? Dia nak OP. Tengok soalan nak OP. Soalan OP eh. OP. Mana OP eh? OP sinilah kan? Mana jalan dia? Jalan dia sinilah kan? Lepas tu pergi sinilah kan? Betul tak? Betul. Ha, so nak pergi O pergi P ni, kita kena jalan-jalan cari makan. O pergi A dulu. Lepas tu, A pergi P kan? Tadi kita dah isi dah. OA ialah 3I tambah 4J. AP ialah 3I tambah setengah J. Lepas tu I dan I tambah. II 6I. JJ tambah 4.5 maksudnya 9/2. Dah siap OP. Okey. Betul ke? Betul. Betul. Ha, okey, settle. Apa masalah? Ada masalah? Tak ada masalah. Kan? Tak ada masalah. Kita padam ni je eh. Padam highlight ni dulu. Sebab saya nak tunjuk highlight lain. Okay, lepas tu apa? Lepas tu AQ. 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 Awak kena ingat eh. Kalau soalannya sekerat jalan. Ini maksudnya sekerat jalan lah. Sekerat jalan. Kalau soalannya sekerat jalan, dah tentu kena cari jalan panjang dia dulu. Faham tak? Sebelum awak cari AQ, awak cari AC dulu. Macam tu lah kiranya. Okay, macam tu lah kiranya. Tapi macam tak sesuai pula saya pakai AC. Kenapa saya tak sesuai pakai AC eh? Awak nampak tak kat sini semua kosong? AQ tak ada nilai, QC tak ada nilai. Nampak tak? Dia tak ada nilai kan? Jadi saya tak nak cari dia lah. Saya pakai segitiga lain. Okay, awak tengok AQ tu. Segitiga mana saya boleh pakai? APPQ. APPQ. Okay, nampak tak? Awak nampak tak sekerat jalan? Mana satu sekerat jalan? Ni. PQ ni sekerat jalan. Nampak tak?
PQ ialah sekerat jalan. Kenapa saya kata dia sekerat jalan? Sebab dia tak sampai ke sini. Ha, jadi kalau soalan yang sekerat jalan, kita kena cari jalan panjang dia dulu. Okey, kita kena jalan, cari panjang-panjang dulu, iaitu sebenarnya kita cari PO dulu. Awak nampak tak? Awak nampak tak kita cari PO dulu? Macam mana nak cari PO? Macam mana nak cari PO? Ambil benda OP. PA tambah AO. Ah, ambil OP ni, terbalikkanlah. Tak payahlah buat dua kali kerja, kan dah ada tadi? Tadi dah ada kan? Betul? Betul? So jadi apa? Negatif 6i tolak 9 per 2j. Itulah PO kita. Itulah PO kita kan? Betul? Betul. Ha, dan sebenarnya kita bukan nak PO, kita nak PQ kan? PQ ialah sebahagian dari PO. Sekerat jalan dari PO. Ha, berapa besar bahagiannya? 2. Daripada total berapa? 5. Nampak tak? Nampak tak? So 2 per 5 negatif 6i tolak 9 per 2j. Nampak ke tidak? Nampak. Dan kita kembangkan negatif 12 per 5i tolak 9 per 5j. Betul ke saya kira? Betul. Okey, itu PQ. Ha, kita lukis dulu gambar, kita nampak. Kita nak cari AQ, kan? Kita kata AQ ialah AP campur PQ. Ha, kita dah nampak AQ ialah AP campur PQ. Jadi PQ tak ada. Kita carilah asing. Cari asing ya. Saya tak galakkan awak cari semua dalam satu ayat tu. Saya takut awak confuse. Okay? Yang ni cari asing. Maksudnya yang ni cari asing. Yang ni kita cari asing. Lepas tu kita masukkan. Baru kita masukkan. AP berapa? AP ni lah kan dah ada kan? 3i tambah setengah j. PQ berapa? PQ yang ni lah. Tolak 12 per 5i tolak 9 per 5j. So saya kena tolak lah ni kan? 3 tolak 12, 15. 3 per 5 ke? Betul. Setengah tolak 9 per 5? Negatif 13? Per 10. Inilah AQ. Inilah AQ. Dah siap. Boleh ke? Boleh. So macam mana awak nak selesaikan soalan ni? Awak tengok eh. Bila awak baca soalan, awak identify segitiga dia. Okay, awak identify segitiga dia. Awak tuliskan hubungan dia. Mana campur mana. Lepas tu, asing-asing awak buat. Kalau awak nampak dengan jelas, macam yang ni nampak dengan jelas, kita terus ganti. Yang ini nampak dengan jelas, kita terus ganti. Kenapa nampak dengan jelas? Sebab saya dah buat part one by one tadi. By the time saya letak 6, saya dah direct letak yang ini. Awak nampak ke tidak? Saya selalu cakap, bila dalam gambar you nampak ada benda boleh kira, kira dulu. Kira dulu. Berkali-kali ulang kan? Kira dulu. Tak kiralah nanti pakai ke tak. Selalunya ada kegunaannya selepas itu. Okay? Selalunya ada kegunaan. So nanti awak practice balik eh. Okay, next. Soalan sukatan membulat. Soalan sukatan membulat, satu lagi soalan yang best. Okay? Satu lagi soalan yang best. Sebab sebenarnya dia pusing macam mana pun, itu je lah yang kita kena cari. Okay, paling susah ialah soalan logo hari tu lah. Tapi saya dah terangkan pun soalan tu. Okay, saya dah terangkan pun. So dalam sukatan membulat, banyak kali, maksudnya dalam kebanyakan soalan, kita akan guna penyelesaian segi tiga. Yang form 4 tu dia tak belajar lagi. Esok eh, esok kita belajar penyelesaian segi tiga. Esok, saya ada kelas dengan form 4. Maksudnya saya ada kelas dengan form 5 Rabu Jumaat. Kesian saya kan tak cuti. Rabu dengan Jumaat saya ada kelas dengan form 5. Khamis saya ada kelas dengan form 4. Nanti kelas form 4 pun yang form 5 tu awak masuklah, awak buat revision penyelesaian segitiga dengan nombor indeks. Saya harap boleh habiskan dalam 3 minggu. Okay? Yang keluar masuk ni hari ni line tak stabil ke? Okay.
Raja empat menunjukkan sebuah bulatan. Baca betul-betul. Bulatan A, B, C, D berpusat di O dengan diameter 12 cm. A, D, B, C yang berpusat di O diameter 12 cm. Maksudnya ini 6. Ini 6. Betul? Betul. Label yang tu dulu eh. Manakala sektor ADC berpusat di A, jejari 10. Okay. So kita dah ada dua maklumat di situ. So kalau perlu sini pun kita tulis lah ya. Okay. Kalau perlu sini pun kita tulis. Okay. Daripada situ, apa yang anda nampak? Apa yang anda nampak? Daripada gambar sahaja. You ada nampak apa-apa ke? Tak ada nampak apa-apa. Tak ada nampak apa-apa. Sebenarnya kita boleh tambah perentas di sini. Straight line ya? Kenapa tambah perentas di situ? Saya nak cari sudut yang ini. Okay, kalau tak nampak apa-apa maksudnya kita tak perlu buat apa-apa dululah. Kita terus lihat kepada soalan. Soalan suruh cari sudut BAC. Bawah, BAC bawah. Bawah eh. Sudut BAC. BAC sini. So kalau melalui sektor tadi, saya tak ada ukuran luas diberi. Saya tak boleh pakai formula luas. Saya tak ada ukuran panjang lengkuk diberi. Maka saya tak boleh pakai panjang lengkuk. Jadi apa yang saya boleh pakai ialah penyelesaian segi tiga. So selalunya penyelesaian segi tiga ni, kalau anda tak nampak segi tiganya, maksudnya anda kena tambah garisan. Dan garisan tu bukan sebarang garisan. You boleh tambah perentas atau diameter atau jejari. Okay, tapi di kawasan yang berkaitan lah. Bukan tambah di kawasan yang tidak berkaitan. Okay, bila saya tambah di situ, sebenarnya saya nampak apa ni? Saya nampak apa ni? Nampak apa? Apa yang kita boleh buat di situ? Macam cacat je soalannya. Enam tu tak sampai midpoint. Enam, dua belas. Ada lagi dia sebut apa-apa. Tak ada. Saya dah tak nampak apa-apa. You nampak apa-apa ke? Teacher. Yes. Kalau buat segi tiga sama kaki, tak boleh teacher. Segi tiga sama kaki? Segi tiga sama kaki, okay then? Jadi 6, 6, 10. Lepas tu guna ketua. Better kan? Okay. Pakai yang ni better. Sebab yang tadi tu macam tak nampak apa-apa kan? Kita pakai yang ni. Boleh tak? Yang ni ke Danish? Awak nampak tak yang ni? Ni 6, ni jejari? Yang tadi tak nampak apa-apa kan? Tadi tak nampak apa-apa. Macam tak ada benda boleh apply. Okay, tak ada benda boleh apply. So kalau situ ialah 6. Maksudnya saya cari yang ni lah. Boleh tak? Saya cari yang ni kan? Saya cari yang ni. Tak yalah saya cari situ terus lah. Buat apa nak susah-susah kan? Saya pakai formula cos. So yang ni form 4 dia tak tahu lagi eh. So kalau yang ini A lah. Saya letak A eh. Saya letak A. So ni A lah kan? Betul? So saya punya formula cos ialah cos A. Saya tulis formula panjang dia dulu. Saya takut ada yang tak ingat. A square sama dengan B square tambah C square. Tolak 2BC. Kemudian cos A. Jadi cos A ialah B square tolak. Sorry, tambah C square tolak A square bahagi 2BC. Okay, so A ialah sudut yang kita nak cari. Jadi cos A, B-nya berapa? BC 6 dengan 10 lah kan? BC ialah 6 dengan 10. A-nya ialah 6 juga. So 2, 6, 10. So sebelum you tekan calculator, you pastikan calculator dalam mode radian.
Okay, sebelum you tekan calculator, you pastikan dia berada dalam mode radian. Jadi barulah kita boleh dapat jawapan dalam radian. So yang ini 6 square dah habis lah kan? Betul tak? So dia tinggal berapa? 100 tolak bahagi 10/12. Betul ke 10/12? Betul ke 10/12? Betul. Jadi kita tekan shift cost. Shift cost 10/12. Maka you dapat. Rm1.172. Betul ke? Tekan dapat tak Rm1.172? Dapat tak Rm1.172? Dapat. Okay, good. So Rm1.172 radian. So dah siap. Okay, dah siap untuk A. Rm1.172 radian. Okay, seterusnya. Luas kawasan belorek. Aduh, macam mana nak cari tu? Macam mana nak cari luas kawasan belorek? Macam mana nak cari luas kawasan belorek? Yes. Luas bulatan ni, betul ke? Luas bulatan yang ini, lepas tu, tolak sektor ini, nampak ke tidak tu? Tolak lagi, tembereng kecil ni dua. Nampak tak? Nampak. Nampak ke tak nampak? Nampak. Bulat besar, tolak sektor, tolak tembereng. Okey, luas besar ni pi j kuasa 2 je lah kan? Pi, kemudian j nya ialah yang besar j 6 tadi kan? Kuasa 2 kan? Okey, pi j kuasa 2. So yang sektor tu ialah setengah j dia 10. Kemudian tetanya kena ni times 2 eh. 1.172 times 2. 2.344 ya ke? Ya ke 2.344? Betul. Okay. So sekarang ni masalahnya ialah nak cari ni. Nak cari yang ni. Nak cari yang tembereng kecil ni. Kita pakai balik triangle tadi. Kan? Kita pakai balik triangle tadi. So ini ialah apa ni 1.172 kan? Ini pun 1.172 kan? So bolehlah kita cari sudut sini kan? Betul? Betul? Kita ambil 3.142 180 tolak 1.172 tolak 1.172. Dapat berapa tu? Tolong kira. Yes, berapa? 3.142 tolak 1.172 1.172 dua kali. 0.798. 798 ke? Betul. Okay. So nak cari luas tembereng dia ada formula setengah J kuasa 2 setengah R square theta kan? Tolak setengah AB sin C kan? Betul tak? Setengah AB sin C untuk segi 3 eh? Dan untuk segi 3 tu kedua-dua AB-nya adalah R ni. Adalah 6 ni kan? So dia akan jadi setengah J kuasa 2 theta tolak setengah J kuasa 2 sin theta. Okay, thetanya theta yang ni lah kan? Jadi bila kita faktorkan setengah J kuasa 2 ni, dia jadi setengah J kuasa 2 theta tolak sin theta. Saya rasa ada yang hafal formula ni untuk cari luas tembereng.
Saya selalu saya tak galakkan hafal formula. Saya galakkan guna konsep. Okey, saya galakkan guna konsep. Tapi kali ni saya tunjuk daripada konsep macam mana datangnya formula tersebut. Okey, kalau you dah hafal setengah J kuasa 2 theta tolak sin theta, you terus jawablah. You terus jawab setengah 6 kuasa 2 theta ialah 0.798 tolak sin 0.798. Oleh kerana kita sedang menggunakan radian, pastikan mode calculator adalah dalam radian. Ha, so you kira yang tu. Maka you dapat berapa? Totalnya plus minus semua 16.817. Ni mesti ada ramai rasa susah ni. Ramai rasa susah ke? Dah kira ke? Awak dengar suara saya ke dengar suara hujan je? Dengar suara teacher. Dengar suara hujan je kan? Hujan lebat sangat. Suara saya masih dengar ke? Boleh ke? Boleh kita teruskan ke? Ke dah tak berapa nak dengar? Boleh, boleh. Boleh ya? Okay, so saya kira dah selesai soalan bulatan ni, boleh? Pengiraannya anda kira sendiri ya. Pengiraannya anda kira sendiri. Sekejap eh, saya... Oh, tunggu saya sekejap. Saya cuba ambil earphone. Earphone ada mic. Jadi dia kuat sikit. Okay, earphone saya. Nanti ya, saya cari earphone sekejap. Testing. Test, dengar tak? Dengar. Dengar tak? Dengar. Dengar.
Saya yang tak dengar suara awak. Dengar teacher. Sekejap eh, saya tak dengar suara awak nanti sekejap eh. Saya kena tukar ni kejap. Okay, cuba bercakap, cuba bercakap. Cuba someone bercakap. Teacher dengar tak? Ah, okay, baru dengar. Sebab dia kalau cucuk headphone ni, dia kena ni. Okay, jelas tak? Ke dengar suara hujan juga? Eh, suara hujan. Ke bunyi hujan je kuat? Okay tak? Dengar tak? Suara teacher macam tenggelam. Jelas. Okay, macam mana nak bagi kuat ni? Sekarang okay ke? Better. Saya tak tahu benda saya pegang ni mic ke apa. Okay, so kita teruskan eh. Kita teruskan. Alright. Okay, soalan ni eh. Soalan pembezaan. Okay, soalan pembezaan. Kena faham konsep. Okay, apakah maksud kecerunan tangent? Okay, kecerunan tangent sebenarnya adalah dy dx. Okay, kecerunan tangent adalah 2dy dx. Saya siap buatlah lagu bagai untuk awak hafal macam mana nak buat pembezaan, pengamiran. Salah juga awak bezakan. Okay, so ini ialah y sama dengan 3x kuasa 2 tambah px kuasa 3 ya. Yeah? Okay, px kuasa 3. Jadi apa yang kita kena buat di sini? Dia kata dy dx-nya ialah negatif 3. Nampak tak? Dy dx-nya ialah negatif 3 apabila x-nya ialah negatif 1. Jadi kita akan buat dy dx. Jadi dy dx kita ada darab indeks kan? So 6x lepas tu tambah 3px kuasa 2. And then kita dah tahu dy dx ialah negatif 3. Kita ganti negatif 3. X pun dia dah bagi negatif 1. Kita pun masukkan negatif 1. So apabila kita selesaikan pengiraan kita, then kita dapat P1. Betul ke P1? Betul ke P1? Betul kan? Nah, itu sahaja. Okay, itu sahaja. Simple. Okay, kemudiannya. Isi padu. Okay, formula isi padu dia dah bagi dah. Isi padu ialah 8 pi r kuasa 2 tambah 2 per 3 pi r kuasa 3. Okay, soalan ni senang sikit sebab dia bagi dalam sebutan r dah semua. You kena faham bahawa kalau belah kanan tu ada beberapa huruf, misalnya soalan yang kita dapat hari tu yang ada tinggi dan jejari silinder kan, hari tu kita dapat silinder kan. So kalau formula kita ialah pi r kuasa 2h. Ini ada dua pemboleh ubah ya. Tak boleh beza. Dia mesti r saja semua atau h saja semua baru kita boleh bezakan. Okey, baru kita boleh bezakan. Macam yang ni senang. Yang ni dia dah memang bagi r dengan r. Jadi kita boleh bezakan. So memang kita tahu soalan ni kena buat beza sebab dia ada perubahan hampir. Jadi kita bezakan. dv dr adalah ini 8, 2, 16 ya. 16 pi r. Kemudian tambah 2 per 3 darab 3, 2 pi r square. Okay, itu ialah hasil pembezaan. So apabila kita dah buat pembezaan, kita nampak kat sini dia ada before and after. Okay, ini ialah nilai asal. Sorry. Ini ialah nilai baharu. So, nilai asal tu semestinya nilai yang kita ganti dalam pembezaan kita. Mesti first beza. Second, ganti. Tak boleh ganti dulu baru beza. Ganti dulu hilang semua. Nak beza apa? Mesti beza dulu baru ganti. So ganti mesti ganti dengan nilai asal. Ni nilai asal saya 3. So saya ganti dengan 3. So bila saya permudahkan yang ini semua, apa yang saya dapat di situ? 48 pi campur 18. 66 pi, betul ke? Betul ke 66 pi? Betul ke 66? Okay. And then kita dah tahu bahawa delta V per delta R menghampiri dv dr. So delta V
menghampiri DVDR which is 66 pi darab dengan delta R. Delta R ialah after tolak before, iaitu 0.005. So apabila anda darabkannya, kita dapat 0.33 pi. Betul ke saya kira? Betul. Divide by 2. Itu sahaja. Cuba hari tu yang you dapat tu, soalan set yang you dapat tu susah sedikit sebab dia minta kira peratus. Yang soalan ni dia stop sampai sini kan? Awak punya kena kira peratus. Maksudnya kalau soalan ni kira peratus, kita kena ambil 0.33 pi ni bahagi dengan y asal, and then oleh kerana kita cari peratus, kita darab dengan 100%. Nak cari y asal maksudnya ganti kat sini lah. Okay. Dalam ni bukan y ya. Dalam ni ialah v. Dalam ni ialah v. Saya teringat soalan kita hari tu ialah x dengan y. Betul ke x dengan y? Ke v juga? Saya tak ingat. So kena bahagi dengan yang asal. So set soalan yang anda dapat tu extra sikit dia punya soalannya. Extra di bahagian ini. Okay. So set ini berhenti di delta v. So tak boleh buat terlebih ya. Kalau kita buat terlebih pun kita akan kena tolak markah. Sebab maksudnya tak faham soalan. Okay. Maksudnya ialah tak faham soalan. Kalau dulu dulu penandaan dia macam tak apalah buat terlebih ke apa, sekarang tak boleh. Kalau dia tanya takat tu lah awak buat. Kalau awak buat lebih dari tu maksudnya awak tak faham soalan. Okay, so awak tak faham soalan kita tak perlu tanda lah, maksudnya kita akan penalize. Okay, kita akan penalize. Teacher. Okay, ya. Yang simbol sama dengan ombak tu sama dengan ke ombak? Ombak. Dia menghampiri. Okay, dia kalau ikut idealnya dia ialah ombak, namanya ialah menghampiri. So kita bukan dapat exact value kita dapat estimation value. Sebab tu soalan minta kita buat anggaran. Faham tak? Soalan minta kita buat anggaran. Jadi apa yang kita dapat, dia menghampiri nilai yang betul. Tapi dia tak betul dia menghampiri. So kalau kita jawab soalan kita letak equal pun kita tandalah sebenarnya. Okay, tapi saya tak suka lah. Saya suka kalau awak belajar yang betul. Maksudnya kalau awak tahu dia menghampiri, kita pakai tanda menghampiri. Okay, ada yang bertanya tadi? Saya dengar macam ada suara. Teacher, untuk yang V asal kan, maksudnya yeah, kita kena gantikan dia punya R tu 3 lah. Yes, ganti R 3 di sini. R asal. Kalau V asal, maksudnya R asal. Oh, okay. Okay. Ada soalan lain? Tak ada Okay. Dan kita tengok yang seterusnya. Okay, kita tengok soalan yang ni. Okay, soalan yang ni soalan apa ni? Soalan pengamiran kot. Kan? Kalau nampak ada lengkung-lengkung, ada apa benda ni, pengamiran lah tu kot. Okay, so kita tengok pada gambar dulu. Saya besarkan sedikit gambar. Okay, apa yang kita nampak di sini, kita ada point-point of intersection yang kita boleh nilaikan dia. First of all, sini berapa? Berapa di situ? Satu. Yes, satu. Satu. Sini? Empat. Yes, good. Kalau ada yang tak tahu, tanya Sini? Empat. Yes. B? Boleh cari ke P? Kena buat persamaan serentak. Yes, persamaan serentak. Maksudnya saya akan buat saya punya Y ni ialah 4 tolak X. Masuk dekat sini. 4 tolak X sama dengan 2X kuasa 2 tambah 1. Kosong sama dengan 2X kuasa 2 tambah X. Tolak 3 betul? Tolak 3 betul? Betul. Faktor 2X X 1, 3. 1, 3. Tambah 3 tolak 2. Betul ke tu? Betul. Okay. So maksudnya X adalah 1. Nampak ke? Nampak ke? Nampak tak X sama dengan 1? Ini ni.
X sama dengan 1 kan? Ini ialah X sama dengan negative 3 per 2 which is on this side. Nampak tak? Itu yang negative 3 per 2. Kita tak perlulah sebenarnya. Kita ambil yang dalam gambar je lah. Nampak ke? Nampak. Okay, so kita dah ada semua. Oh, sikit lagi. Sinilah. Kan? Macam mana nak cari tu? Tu bila X satu lah kan? Bila X satu lah kan? So, berapa nilai di situ? 3. Yes, 3. Okay, saya padam yang tak perlu tu eh. So, 3. Semua dah ada. Okay, semua nilai-nilai penting dah ada. Okay, kita baca soalan. Luas rantau belorek J. Di manakah J? Itu J. Kalau you tengok J adalah A plus B. Betul ke? Betul kan? Saya tak boleh cari serentak kan J tu? Saya tak boleh cari serentak J tu. Tapi saya boleh cari A plus B. Nampak tak? So A adalah sebuah segitiga. A adalah sebuah segitiga. Di mana ukuran di sini satu, ukuran di sini satu. Betul ke? Nampak ke tak? So kenapa saya kena cari semua nilai yang tadi? Supaya saya nampak benda-benda ni lah. Okay, supaya saya nampak. Jadi saya dah boleh cari luas A ni. Setengah kali tapak kali tinggi. So setengah lah kan jawapan dia. Betul ke setengah? Betul. So saya nak cari B. B ialah kameran 1, 3. Betul 1, 3? Betul 1, 3? Betul. Oh, tak best lah. Kalau saya buat 1, 3, nanti saya kena buat YDX. Ya ke? YDX. XDY. Saya kena buat XDY. Betul tak saya kena buat XDY? Kalau teacher guna luas trapezium, dia tak boleh? Itu yang saya nak tunjuk pada awak tu. So, saya nampak AB tadi. Tapi bila saya tengok, tak best. Apa yang tak best? Apa yang tak best? Saya kena jadikan X tu perkara rumus. Bila saya jadikan X tu perkara rumus, ini yang berlaku pada set awak. Awak guna paksi X. Awak jawab guna paksi X. Tapi saya jawab guna paksi Y. Sebab apa? Sebab bila saya buat paksi X, saya dah nampak, square root lah. Susah lah. Nampak tak? Nanti awak tengok balik set soalan awak eh. Dia square root. Bila square root macam, susahnya. Macam ni lah, macam ni. Kita dah tentukan, kita dah nampak. Tapi tiba-tiba sampai sini, ni XDY lah, tak best lah, tak yalah pakai yang ni. Tak yah pakai yang ni. So kalau tak yah pakai yang ni, pakai yang mana? Kalau paksi Y tak jadi, kita buatlah paksi X. Kita buat paksi X. Paksi X maksudnya kita ambil trapezium, kan? Betul? Kita ambil trapezium, kita tolak dengan yang ini. Betul ke macam ni? Betul tak? Betul. So trapezium ialah setengah, lepas tu kita tambah dua yang selari ialah 4 dengan 3. Nampak tak? 4 dengan 3. Sini 4, sini 3 kan? Betul? 7 eh? Lepas tu dia punya tinggi ialah 1. Sebab tu saya minta awak cari semua benda tadi. So kita dapat 7/2. So trapezium dapat 7/2. So yang ni, yang K ni, K kita akan buat kamer apa? 01 YDX. Okay, 01 YDX. Maksudnya kita kamer 01 2X² campur 1DX. Dan kita kamer. Kita dapat apa? Kita dapat 2X kuasa 3/3 tambah X. And then kita ganti 10. Kosong tak payah ganti pun tak apalah. So dia jadi 2, 1. Berapa tu? 2/3 tambah 1. 5/3. Ya ke 5/3? Ya ke 5/3? Okay, and then kita dapat apa? Kita dapat 7/2 tolak 5/3. So luas J ialah
7 per 2 tolak 5 per 3. Saya kena samakan penyebut 21 tolak 15. Tolak 10. Sorry. 11 per 6. Betul 11 per 6? Betul 11 per 6? Betul. Betul kan? Teacher. Ya. Yeah. Kalau kita tak tunjuk yang kita substitute kosong tu tak boleh. Apa? Tak kosong tak apa. Satu je kan. Okay. Tak kosong tu understood dia kosong. Faham eh? Faham. Faham? Saya tak substitute kosong tak apa. Tapi kalau nombor lain kena substitute eh. Nombor lain kena substitute. Ini sebab dia kosong. Sebab dia kosong, value dia kosong lah. Okay, sebab dia kosong, value dia pun kosong. Jadi tak perlu tunjuk. So dapat jawapan dia. So kita kena consider eh, kalau awak tengok skema, skema dia pakai paksi Y eh. Okay, kalau awak tengok skema, skema dia pakai paksi Y. Jadi kita pakai paksi yang senang kerja. Okay, hari tu ada je saya nampak ada yang buat square root sebenarnya. Tapi saya tak tahulah kalau awak tak pening tak apalah. Okay, kalau awak tak pening tak apa. So kita dah siap A. Teacher, okay, pemakaian ni mana? Dia berapa markah? 3 markah. Sikit sangat markah dia. Dia bagi dekat, saya rasa dia kedekut ni bagi markah ni. Dia bagi dekat trapezium, dia bagi dekat trapezium. Dia bagi dekat P. Dia bagi terlalu sedikit ni. Dia bagi dekat koordinat P 1 markah. Ni eh, dia bagi dekat ni 1 markah. Maksudnya anda carilah 1, 3 ni. Ni tunjuk kat sini pun boleh. Okay, so 1, 3. Lepas tu yang sampai tahap tolak baru dia bagi markah. Okay, sampai tahap tolak baru dia bagi markah. Lepas tu dia bagi dekat jawapan. Sikit sangat markah ni. Ni kalau SPM, SPM lah kan, selalunya lah. Selalunya dekat antara cari luas ni, antara cari luas ni atau trapezium dah boleh dapat 1. Okay, dah boleh dapat 1. Lepas koordinat tu mestilah dapat juga kan, sebab kita ada kerja buat apa benda ni namanya, persamaan serentak kan. Okay, kita ada persamaan serentak. So situ 1. Ni kalau ikut kebiasaan SPM eh. Lepas tu tolak 1, lepas tu jawapan 1. 4 lah sebenarnya. Tapi dalam skema ni dia bagi 3 je. Soalannya pun dia bagi 3 je. Okay, jelas? Jelas. Next. Isi padu janaan apabila rantau K, kisar pada paksi X. Okay. So bila kita tahu dia kisar paksi X, maksudnya kita punya mesti DX. Okay, paksi X. Rantau K eh. Rantau K maksudnya YDX lah. Y square kan? Y square eh. So kalau ikutkan di situ 0,1 juga, betul? Okay. So sekarang ni Y kita ialah 2X square tambah 1. Y square kita ialah 4x kuasa 4 tambah 4x kuasa tambah 1. Ini dalam paper anda yang lepas, ramai kembang yang ini. Jadi 4x kuasa 4 tambah 1 je. Kembang double bracket eh. Saya rasa saya cakap benda ni dari saya mengajar sampai mula-mula posting sampai sekarang rasanya dah lebih 1,000,000 kali ikut cakap. Kembang double bracket. Tapi ada lagi kembang jadi macam ni. Ada lagi kembang jadi macam ni. Awak tengok balik awak punya paper. Banyak sangat yang kembang jadi macam ni. Dia bila kembang jadi macam ni, senanglah kerja saya. Garis kat situ, lepas tu bawah tak payah tengok. Okay? Kalau pemeriksa dapat kertas awak tu memang senang sangat nak tanda. Garis, habis bawah 0000. Okay, so sepatutnya kita kena kamir yang ini. So kita kamir 4x kuasa 4 campur 4x kuasa 2 tambah 1. Betul ke tu? Betul ke saya kembang tu? Betul ke saya kembang tu? Saya
Saya tak dengar suara awak ke awak tak dengar suara saya? Awak dengar suara saya tak? Dengar. Oh, dengar. Okay. So, lepas tu 4x kuasa 5 per 5 tambah 4x kuasa 3 per 3 tambah x. Lepas tu awak substitute. Tunjuk substitution eh. Substitute 1 eh. Eh, ni ada pi eh. Ni ada pi eh. Tak ada pi tak dapat markah eh. Tambah 4, 1, 1. Sama jugalah kosong tak payah substitute eh. Ni ada pi. So sama dengan, sama dengan, sama dengan 47 per 15 pi. Okay, 47 per 15 pi. Berapa markah yang ni? 3. 3 kita bagi dekat yang ini satu. Ya ke? Dia tak bagi kat situ. Batal. Bagi kat sini. Bagi dekat Kamir, bagi dekat Ganti, bagi dekat jawapan. Yang ni tak ada. Salah, salah. Ah, yang ni tak ada. Okay, yang ni tak ada. Boleh? Teacher. Ya. Yeah. Kalau dekat jalan kira tak tunjuk pi, tapi jawapan akhir ada pi. Jalan kira, awak tengok eh. Kita bagi markah dekat sini. Itu ialah K awak yang pertama. Kalau sini tak ada pi, kita memang takkan bagi ini. Dan dalam SPM, kalau K ini tak ada, N ini mesti kosong. Faham maksud saya? Faham, faham. Ha. Kita punya penandaan memang macam tu eh, dari atas ke bawah. So satu step tu salah, bawah tu akan jadi salah. Okay, satu step tu salah, bawah tu akan jadi salah. Apabila sini kita dah tak nampak you punya pi, kita dah memang tak boleh bagi markah. Okay, memang dah tak boleh bagi markah. So bawah tu confirm lah kita tak boleh bagi markah. Kita tick saja. Okay, kita tick saja. Adalah simbol-simbolnya yang kita boleh letak di situ dan markahnya memang kosong. Okay, markahnya memang kosong. Jelas ya? Tu kita dah masuk bahagian B ke tu sebenarnya? Kita belum masuk B eh? Belum. Ui, lamanya. Okay. Dah pukul 4. Kita sambung hari Jumaat. Okay. Awak dah siap jawab ke sebenarnya? Dah. Awak ada ikut timing ke tak? Ni saku-saku ni. Awak ikut timing ke tak? Awak jawab kena ikut timing eh. Kita bercadang untuk habiskan. Sebenarnya saya ingatkan satu hari boleh habis. Saya ingatkan satu hari boleh habis satu set. Rupanya tak boleh habis. Okay, rupanya tak boleh habis. Macam mana saya jawab soalan 2 jam, saya terang 2 jam tak habis lah. Saya terang lama sangat kot. Okay, saya terangkan lama sangat. Okay, tak nak terang lama-lama dah. Alright, kita berhenti setakat ini. Nanti kita sambung esok dengan tajuk Form 4, mana-mana yang berkelapangan. Betul kan ayat saya? Mana-mana yang berkelapangan dan nak perbaiki result diri sendiri, boleh join. Ataupun kelas seterusnya adalah pada hari Jumaat. Okay, kita stop. Saya stop recording dulu. Nanti saya share video.